tuan account meminta Yoimiya dalam early PT sebab dia ada 38 pada 31 dan juga 50-50. Adakah kita mampu memenangi 50-50? Let's check it out. Kita buat cooling session kat sebelah ayah dia lah. Hai, Yoimiya dah ada, Klee dah ada. Okay, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. First time pull 41. Okay, jom lagi. Okay, Bezek C5. Yo, bro. Dia punya sedap pull kat lain kau orang tu. Dia macam... Okay, 42 LPT. Okay, Poster. Nah, just Pavonius Third Multi. Ah, okay. Wow. Okay. Nah, 72. Itu. Nope. Okay, here. Please. Soft pity. Bang. Favonius. Please, be soft pity. Please bless dear you. Okay, 75. 75. No. 76. 76. Kita ada satu lagi chance. Kita ada satu lagi chance. 76. 76, please. Wah! A few moments later. Let's go. Seven. Yes. Adakah 50-50? Sting.